Sedang penonton dan rahmat Allah sekalian, kita sedang sama-sama bergotong royong untuk membersihkan masjid, satu tempat yang sangat mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan insya-Allah Allah akan memuliakan orang yang memuliakan rumah Allah Subhanahu wa taala ini. Bagi tujuan itu, sedang penonton sekalian, sudah tentu selain daripada kita membincangkan secara perkataan, kita ingin untuk melihat rujukan. Jadi rujukan kita pada hari ini adalah Masjid Itu Hidupku. Satu buku yang cukup menarik di dalam kita membahaskan tentang masjid ini. Sedang penonton dan rahmat Allah sekalian, kita nak lihat apakah kata Allah Subhanahu wa taala dan apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam mengenai masjid. Kerana bab kata hadis Melayu, tak kenal maka tak cinta. Jadi kalau kita kenal apa itu masjid, kita tahu kelebihan-kelebihan masjid, sudah tentulah kita akan merasa mencintai masjid ini, dan mudah-mudahan dengan mencintai masjid kita akan sentiasa rapat dan selalu ingin pergi ke masjid. Dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Tabrani dan Al-Bazzar, Nabi SAW menyatakan bahawa al-masjid baitun kulli taqi. Masjid itu, kata Nabi SAW, merupakan rumah Allah Subhanahu wa taala, rumah bagi orang-orang yang bertakwa kepada Allah. Apa makna takwa, sedang penonton sekalian? Takwa maknanya orang yang menghampirkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau Nabi sebut masjid rumah orang bertakwa, bermakna orang yang sering mengunjungi masjid, bermakna orang itu orang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kalau kita bertakwa kepada Allah, apa janji Allah Subhanahu wa taala? Banyak dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan bahawa wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Siapa yang bertakwa kepada Allah, diberi jalan keluar bagi permasalahannya. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, dan diberi rezeki dari sumber yang tidak disangka-sangka. Jadi sedang penonton sekalian, orang bertakwa Allah janji bagi rezeki, Allah janji diberi jalan keluar bagi segala permasalahan. Kita sedang penonton sekalian, saya sedang penonton sekalian dan semua manusia ada masalahnya. Tetapi sebesar mana masalah, kalau ada jalan keluar kecil, sedang penonton sekalian. Tapi kalaulah masalah kita kecil, tak ada jalan keluar, besar. Katakan tadi pagi, sedang penonton sekalian, kita makan nasi lemak lah. Nasi lemak, lauk sambal sotong. Terselit sotong tu kat gigi. Kan masalah tu. Tak boleh nak keluar. Usaha nak keluarkan tak boleh, dia jadi masalah besar. Jadi maknanya, kecil masalah, tak ada jalan keluar besar. Tapi sebesar mana masalah, jika ada jalan keluar, maka perkara itu kecil di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi salah satu ingin menjadi orang bertakwa adalah kita rasakan bahawa masjid ini adalah sebahagian daripada kehidupan kita. Jadi sahabat dan rahmat Allah sekalian, ketika kita membersihkan masjid ini, maka sudah tentulah ada kitab-kitab dan juga Al-Quran yang tenggelam kerana banjir ini. Jadi kalaulah Al-Quran yang tenggelam itu masih boleh digunakan, maka adab pada Al-Quran kita kena tolong bersihkan. Kita hari ini sekarang ada alat-alat moden yang mungkin kita boleh gunakan sehingga boleh bersih daripada lumpur-lumpur. Nanti kita keringkan dan ada manfaatnya, boleh dibaca, kita gunakan untuk membaca. Dan ada setengah-setengah Al-Quran yang mungkin sudah tidak boleh digunakan kerana terendam lama dalam air, maka dia hancur. Tenggelam lama dalam air, maka dia koyak, dia bersepah-sepah dan tak boleh lagi nak digunakan. Jadi seperti mana di luar nanti kita lihat. Jadi bagaimanakah adab untuk kita melupuskan Al-Quran yang telah hancur? Walaupun dia telah hancur, tetapi dia adalah kitab suci Al-Quran yang perlu kita muliakan. Jadi selamat dan rahmat Allah sekalian, caranya adalah dengan kita kumpulkan, kemudian kita bakar Al-Quran ini supaya sehinggalah dipanggil ain yang membentuk syiar atau membentuk Al-Quran itu sudah tidak nampak. Sebab kalau kita lihat masih ada lagi tulisan, mana syiar Al-Quran itu masih ada. Jadi macam kita bakar sehingga ain ataupun syiar tak nampak bentuk Al-Quran itu, dan debunya itu kita boleh buat dua perkara. Pertama, kita tanam di satu tempat yang baik dan mulia, bukan tepi jalan, bukan tepi tandas, bukan tempat yang memang dimuliakan, mulia tepi masjid yang orang tidak lalu lalang, ataupun kita hanyutkan di sungai, yang sungai itu akan menghapuskan ataupun akan menyebabkan hilanglah bekas-bekas Al-Quran yang hendak kita muliakan. Dan mudah-mudahan sedang rahmat Allah sekalian, dengan kita memuliakan Al-Quran, mudah-mudahan Allah akan terus memuliakan kita.